Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Video kali ini adalah subtopik 7.2 garis lurus selari dan garis lurus serenjang. Membuat dan mengesahkan konjektor kecerunan bagi garis lurus selari dan garis lurus serenjang. Okey, perkataan selari ataupun garis lurus selari dan juga serenjang ni kamu telah biasa dengar sewaktu menengah rendah lagi. Untuk garis lurus, okey, tajuk waktu tingkatan 3 juga telah diulang. Okey, jadi sekali ni ulang lagi sekali. Okey, apakah dia garis selari? Okey, garis selari ni dia kalau awak tengok gambar yang pertama ni. Okey, gambar yang pertama. Okey, garis ni ada dua hijau ni. Okey, dia di arah yang sama. Okey, kemudian dia antara dua garis ini sama jarak. Maksudnya dia tak akan bertemu lah. Okey. Itu adalah istilah yang kita guna pakai waktu menengah rendah kan. Okey, garis yang sama jarak antara satu sama lain. Jadi ianya tidak akan bertemu. Okey. Dan ianya juga mempunyai kecerunan yang sama. Ini adalah dua garis lurus selari jika apabila, okey, kalau yang ini kecerunannya M1, yang ini M2. Okey, dia selari M1 sama nilai dengan M2. Okey, M tu apa? M itu adalah kecerunan. Okey, nilai kecerunan sama, jadi ianya selari. Okey, yang kedua pula, okey, untuk garis serenjang. Okey, garis yang hijau ini, okey, dan garis yang merah ini, dia berserenjang kerana antara garis ini bersudut 90 darjah. Okey, dua garis lurus adalah serenjang. Jika, okey, ini saya katakan ini M1, kecerunan kecerunan yang pertama. Yang ini ada kecerunan yang kedua. Okey, jika M1 didarab dengan M2 ataupun kecerunan 1 didarab dengan kecerunan kedua akan mendapat negatif 1. Okey, juga sebaliknya lah. Jika M2 darab M1 juga mendapat negatif 1. Okey, cikgu harap itu jelas untuk membandingkan antara garis lurus selari dan garis lurus serenjang. Okey, cikgu highlight sekali lagi di sini. Ini penting ya. Kalau selari, mesti ingat kecerunan 1 sama dengan kecerunan 2. Dan sekiranya serenjang, hasil darab dua kecerunan itu mendapat negatif 1. Untuk contoh pertama, tentukan sama ada garis lurus 2y tambah 3x sama dengan 24 dan 2y tambah 3x sama dengan 3 adalah selari. Okey, untuk soalan ini kita lihat rumus yang cikgu tulis warna kuning sini tepi ni ya. Okey, garis lurus selari jika M1 sama dengan M2. M1, M2 tu kecerunan 1 dan kecerunan 2. Okey, kita ambil persamaan yang pertama, yang ini, yang pertama ni. Okey, kita perlu bentukkan persamaan ini ke bentuk am. Okey, bentuk am persamaan garis lurus ialah Y sama dengan MX tambah C. Okey, ini dah belajar waktu tingkatan 3. Okey, jadi persamaan pertama 2y tambah 3x sama dengan 24. Okey, kita jadikan y perkara rumus. Jadi 24 tolak 3x. Okey, y adalah 24 tolak 3x perkan dengan 2. Okey, jadi sekarang y kita sama dengan 12 tolak 3 per 2x. Okey, itu persamaan yang pertama. Jadi kita nampak sekarang M itu adalah yang berada di sebelah X. Ini ya. Okey, ni M di sebelah X. Okey.
Jadi sekarang M kita yang pertama ialah negatif 3/2. Okay, kita lihat pula persamaan yang kedua di sini. Okey, 2y tambah 3x sama dengan 3. Sama caranya. Okey, jadikan y perkara rumus. Akhirnya y akan dapat 3 tolak 3x per 2 ataupun y 3/2 tolak 3/2 x. Okey, kita lihat apa yang ada di sebelah x. Ini ya. Okey, negatif 3/2 juga. Jadi M yang kedua atau kecerunan yang kedua juga negatif 3/2. Okey, oleh kerana itu kita lihat M1 sama dengan M2. Jadi kesimpulannya, kedua-dua garis adalah selari. Okey, untuk contoh kedua, tentukan sama ada kedua-dua garis lurus 3y tolak x tambah 7 sama dengan sifar dan y tambah 3x tambah 5 sama dengan sifar adalah serenjang. Okey, kita lihat yang biru ni, tepi ni. Okey, garis lurus serenjang jika M1 darab M2 sama dengan negatif 1. Okey, langkah yang pertama, sama macam tadi, cikgu ambil dulu persamaan yang pertama ini. Okey, kita akan tukar dia ke bentuk y sama dengan mx tambah c. Okey, ini bentuk Okey, jadi sekarang 3y tolak x tambah 7 sama dengan sifar. 3y dapat x tolak 7. Jadi y kita x tolak 7/3. Okey, bila dipecahkan, pecahan ni dia akan jadi x/3 tolak 7/3. Okey, dekat sini M yang pertama kita dapat. Okey, cikgu tunjuk dia ada dekat sini, dekat dengan x ni. Tapi tak termasuk x, jadi dia adalah 1/3. Kita lihat, ambil persamaan kedua pula. Okey, y tambah 3x tambah 5 sama dengan sifar. Jadikan y perkara rumus. Jadi tolak 5 tolak 3x. Okey, jadi dia punya kecerunan sama juga sebelah x. Jadi M2 adalah negatif 3. Okey, oleh kerana itu, kita lihat M1 darab M2. Okey, dia jadi apa ni? M1-nya adalah 1/3. Okey, darabkan dengan M2 negatif 3. Okey, kita selesaikan. 3 dengan 3. Jadi akhirnya kita dapat negatif 1. Okey, jadi kita dapat buat kesimpulan kedua-dua garis lurus adalah berserenjang. Okey, untuk contoh 3 ini, cari persamaan garis lurus yang melalui titik P negatif 37 dan selari dengan garis lurus 4x tambah 1 sama dengan 2y. Okey, langkah pertama, kita ambil persamaan ni, 4x tambah 1 sama dengan 2y. Sama juga, bentukkan dia dalam bentuk persamaan garis lurus. Okey, jadi y kita akan jadi, kalau saya susun atur semula, dia adalah 2y sama dengan 4x tambah 1. Jadi y-nya adalah 4x tambah 1 dengan 2. Okey, jadi y adalah 2x tambah 1/2. Okey, jadi kat sini kecerunannya adalah 2. Okey, sekarang kita nak membentuk satu lagi garis lurus yang melalui titik P negatif 37. Okey, jadi sekarang kecerunan kita guna ini 2. Okey, nilai y-nya kita akan guna 7. Okey, sebab dari titik P ni negatif 37.
Okey, dan X-nya adalah negatif 3. Okey, nilai-nilai ini kita ganti dalam ini. Y sama dengan MX tambah C. Okey, jadi Y kita 7 sama dengan M2. X kita adalah negatif 3 tambah C. Tujuannya nak cari pintasan Y yang tak tahu. Okey, jadi sekarang 7 sama dengan negatif 6 tambah C. Jadi 7 tambah 6 sama dengan C. Jadi C kita adalah 13. Jadi persamaan baru tersebut ialah Y sama dengan M-nya 2. Okay, X tambah dengan C adalah 13. Contoh keempat, cari persamaan garis lurus yang berserenjang dengan garis lurus X tambah 2Y tolak 8 sama dengan sifar dan melalui titik 1 negatif 4. Okey, sama juga macam tadi. Okey, kita ambil persamaan ini, kita tukarkan ke bentuk am. Okey, tukar ke bentuk am, dia akan jadi 2Y sama dengan 8 tolak X. Jadi Y 8 tolak X per 2. Y 4 tolak X per 2. Okey, jadi daripada ini kita dapat kecerunan M1 sama dengan negatif 1 per 2. Okey, jadi sekarang kita perlu anggap kecerunan garis kedua adalah berserenjang. Jadi sekarang negatif setengah. Kita tahu M1 darab M2 dapat negatif 1. Kan? Saya tulis sini bersemula. Darab M2 sama dengan negatif 1. Okey, jadi M1 kita dah tahu ni. Negatif setengah. Jadi negatif 1 per 2. M2-nya kita tak tahu. Okey, darab M2 samakan dengan negatif 1. Jadi kecerunan yang kedua ini adalah, okey, 2 pindah sana. Jadi dapat positif 2. Okey, sebab negatif-negatif darab jadi dapat positif 2. Okey, jadi sekarang kita guna nilai yang ada dekat sini. Ini ya. Okey, X-nya adalah 1 dan Y-nya negatif 4. Okey, ganti nilai tersebut dalam persamaan bentuk am inilah. Okey, jadi Y kita, saya tulis Y negatif 4. Mana dapat dari koordinat ni Okey, nanti kita cari pula. X 1. Okey, M untuk garis lurus yang kedua ni adalah 2. Itu ni mana yang saya ulang supaya ingat ya. Jadi negatif 4 sama dengan M-nya 2, X-nya 1 tambah C. Tujuan nak cari pintasan Y ya, supaya kecerunan garis lurus ini lengkap. Ini negatif 4. 2 pindah depan, tolak 2 sama dengan C. Jadi C kita negatif 6. Jadi persamaan kita yang baru adalah Y sama dengan 2X tolak 6. Untuk contoh 5, cari nilai K jika garis lurus Y sama dengan KX tambah 2 adalah selari dengan garis lurus 8X tolak 2Y tambah 1 sama dengan sifar. Ini dia tertinggal sama dengan sifar. Okey, keyword dekat sini adalah perkataan selari. Okey, jika selari maksudnya kecerunan persamaan yang pertama ataupun kecerunan garis lurus pertama sama dengan kecerunan garis lurus kedua. Okey, ini yang pertama. Okey, Y sama dengan KX tambah 2. Okey, ini yang kedua. Okey, 8X tolak 2Y tambah 1 sama dengan sifar. Okey, yang kedua ni dia bukan bentuk am. Jadi kita tukarkan dulu dia ke bentuk am. Jadi akan dapat, okey, saya jadikan Y itu positif terlebih dahulu. Jadi 8X tambah 1 sama dengan 2Y. Okey, jadi 2Y sekarang. Y sama dengan 8X tambah 1 per 2. Jadi Y kita 4X tambah 1 per 2. Okey, kita lihat dia punya K sekarang. Dia punya kecerunan sekarang. Kecerunan sebelah X. Okey, kalau yang pertama ni K. Yang kedua adalah
4. Okey, jadi kita terus dapat nilai kecurunan ataupun K adalah 4. Okey, itu saja simple. Yang penting tengok dia punya keyword selari atau serenjang. Kemudian pandai tukar ke bentuk am. Okey, itu memang benda yang paling penting lah, okey, untuk tajuk ni. Okey, untuk contoh 6, diberi titik-titik A, K 5, okey, B 32, C 1 negatif 4 dan D sifar negatif 6. Jika garis lurus AB adalah berserenjang dengan garis lurus CD, cari nilai K. Okey, dia ada garis lurus AB dan juga CD. Okey, dia bagi tahu kat sini keywordnya adalah berserenjang. Jadi kalau berserenjang, dia punya kecerunannya, maksudnya kecurunan AB, okey, didarab dengan kecurunan CD, hasilnya mestilah negatif 1. Okey, jom kita cari apakah kecurunan AB. Okey, cikgu tulis dulu A adalah K 5. Okey, B adalah 3, 2. Okey, jadi sekarang kita masukkan ke dalam rumus kecurunan. Masih ingat ke tak agaknya? Okey, cikgu tulis kat sini. Rumus kecurunan sama dengan Y2 tolak Y1 perkan dengan X2 tolak X1. Okey, kalau macam waktu sekolah menengah rendah dulu. Okey, kita label dulu sini. X1, Y1. X2, Y2. Okey, masuk dalam rumus. Jadi, kecurunan AB sama dengan 2 tolak 5 perkan dengan 3 tolak K. Kemudian, selesaikan 2 tolak 5 adalah negatif 3 per 3 tolak K. Okey, kita kemaskan lagi sebab kita kalau boleh biar dia positif kan, jadi negatif dengan negatif ni. Okey, jadi kalau kita kemaskan lagi, jawapannya adalah 3 per K tolak 3. Okey, ini ya. Sebab positif negatif tu kan, biarlah positif dekat depan. Okey, kecurunan MCD pula. Kita tengok C. C kita 1 negatif 4 dan D-nya 0 negatif 6. Okey, sama juga. X1, Y1, X2, Y2. Kalau dah cakap tak perlu tulis tu lah. Okey. Tapi kalau takut silap, tulis. Okey. Jadi negatif 6 tolak negatif 4. Okey, perkan dengan sifar tolak 1. Jadi dapat negatif 6 tambah 4 per negatif 1. Negatif 2 per negatif 1. Jadi dapat 2. Okey, kita balik pada ini. Yang atas ni. MAB darab MCD mesti sama dengan negatif 1. Jadi apa perlu buat? MAB kita 3 per K tolak 3. Kurung dia. Okey, kita darab dengan 2. 2 tu ya. Sama dengan negatif 1. Selesaikan apa jadi? 6 per K tolak 3 sama dengan negatif 1. 6 sama dengan 3 tolak K. Okey, jadi K adalah 3 tolak 6. Jadi K kita negatif 3. Okey, cikgu rasa kalau cikgu skip step dekat sini, boleh faham kan? Okey, kalau tak faham, nanti boleh tanyalah. Okey. Sebab ini algebra ni ya. Okey, jadi tak perlulah cikgu terlalu detail. Okey, rasanya itu saja untuk video kali ini. Okey, nanti cikgu akan sambunglah dengan latihan yang ada dalam buku teks. Okey. Okey, sekian. Terima kasih.